kenderaan-kenderaan darat yang awak ketahui. Contoh, kenderaan darat maknanya yang kat darat lah, bukan dekat air, bukan dekat udara. Contoh, cik bagi, pastikan. Siapa boleh angkat tangan? Kenderaan? Kenderaan awak di sekolah naik apa? Awak di jalan naik apa? Okey, naik motor. Macam mana naik motor suka? Yeah.
dia ni. Ni, okey, awak boleh tengok nanti awak boleh bagi tahu cikgu apa sebab dan akibat dia. Dia untuk hari ini.